Yosua bab 22. Yosua memanggil Bani Ruben, Bani Gad dan separuh suku Manasye, lalu berkata kepada mereka, "Kamu telah berpegang teguh pada semua yang diperintahkan kepadamu oleh Musa, hamba Tuhan itu, dan telah menuruti kata-kataku dalam segala hal yang kuperintahkan kepadamu. Kamu tidak meninggalkan para saudaramu selama ini sampai hari ini, melainkan berpegang teguh pada kewajiban yang diperintahkan Tuhan, Allahmu. Sekarang Tuhan, Allahmu, telah memberikan ketentraman kepada para saudaramu seperti yang dijanjikannya kepada mereka. Maka kembalilah kamu ke perkemahanmu, ke tanah milikmu yang telah diberikan kepadamu oleh Musa, hamba Tuhan itu, di seberang sungai Yordan. Hanya ingatlah baik-baik, lakukanlah perintah dan hukum yang disampaikan kepadamu oleh Musa, hamba Tuhan itu, yaitu mencintai Tuhan, Allahmu, hidup menurut segala jalannya, berpegang teguh pada segala perintahnya, berpaut kepadanya, serta beribadat kepadanya dengan segenap hatimu dan segenap jiwamu." Sesudah itu, Yosua memohonkan berkat bagi mereka dan melepaskan mereka pergi. Lalu pulanglah mereka ke perkemahan mereka. Harta pusaka di Basan telah diberikan oleh Musa kepada setengah suku Manasye, manakala kepada setengah suku yang lagi satu pula, harta pusaka diberikan oleh Yosua antara saudara mereka di sebelah barat sungai Yordan. Ketika Yosua melepaskan mereka itu pergi ke perkemahan mereka dan memohonkan berkat bagi mereka, berkatalah dia kepada mereka, "Pulanglah ke perkemahanmu dengan kekayaan yang banyak, ternak yang sangat banyak, perak, emas, gangsa, besi, dan pakaian yang sangat banyak. Bagikanlah juga jarahan daripada musuh-musuhmu itu kepada para saudaramu." Bani Ruben, Bani Gad, dan setengah suku Manasye itu pulang, meninggalkan orang Israel di Silo, tanah Kanaan, untuk pergi ke tanah Gilead, tanah milik mereka yang ditawan mereka menuruti firman Tuhan yang disampaikan dengan perantaraan Musa. Setelah sampai di wilayah dekat sungai Yordan di tanah Kanaan, Bani Ruben, Bani Gad, dan setengah suku Manasye itu membangunkan sebuah mazbah yang amat besar, tersergam di sana, di tepi sungai Yordan. Lalu orang Israel mendengar kabar yang mengatakan, "Ketahuilah, Bani Ruben, Bani Gad, dan setengah suku Manasye telah membangunkan sebuah mazbah yang menghadap tanah Kanaan di wilayah dekat sungai Yordan, di daerah bahagian orang Israel." Setelah orang Israel mendengar hal itu, berkumpullah seluruh umat Israel di Silo untuk maju demi memerangi suku-suku sebelah timur itu. Orang Israel mengirim Pinehas, anak Imam Eleazar, sebagai utusan kepada Bani Ruben, Bani Gad, dan setengah suku Manasye di tanah Gilead itu, beserta 10 orang pemimpin, yang masing-masingnya pemimpin kaum keluarga daripada setiap suku Israel dan juga ketua kaum keluarga antara kaum orang Israel. Sesampainya mereka di tempat Bani Ruben, Bani Gad, dan setengah suku Manasye di tanah Gilead itu, berkatalah mereka kepada warga suku-suku itu, "Beginilah kata seluruh umat Tuhan, kemungkaran apa ini yang kamu lakukan terhadap Allah Israel, sehingga sekarang kamu berhenti mengikuti Tuhan dan membangunkan sebuah mazbah untuk menderhakai Tuhan pada hari ini? Tidakkah cukup kedurjanaan di Peor itu bagi kita? Sampai hari ini kita belum juga berjaya menyucikan diri daripada hal itu, sekalipun bencana wabak telah menimpa umat Tuhan. Sungguhkah hari ini kamu mahu berhenti mengikuti Tuhan? Jika hari ini kamu menderhaka terhadap Tuhan, tentulah esok Dia akan murka kepada seluruh umat Israel. Akan tetapi, jika tanah milikmu itu najis, menyeberang sajalah kemari ke tanah milik Tuhan, tempat kemah suci Tuhan berada, dan menetaplah di tengah-tengah kami. Janganlah menderhaka terhadap Tuhan, dan janganlah memberontak terhadap kami,
dengan mendirikan mazbah selain mazbah bagi Tuhan Allah kita? Bukankah Akan anak Zera telah berbuat mungkar dalam hal barang-barang yang dikhususkan untuk dimusnahkan itu, sehingga murka menimpa seluruh umat Israel? Betapa bukan dia sahaja yang binasa karena kesalahannya itu. Jawab Bani Ruben, Bani Gad, dan setengah suku Manasye itu kepada para ketua kaum orang Israel, Tuhan, Allah segala Allah. Tuhan, Allah segala Allah. Dia tahu, dan biarlah orang Israel pun mengetahuinya. Jika hal ini merupakan penderhakaan atau kemungkaran terhadap Tuhan, janganlah kami dibiarkan selamat pada hari ini. Jika kami mendirikan mazbah untuk berhenti mengikuti Tuhan, atau untuk mempersembahkan korban bakaran dan persembahan bahan makanan di atasnya, ataupun untuk mempersembahkan korban kedamaian di atasnya, biarlah Tuhan sendiri yang menuntut balas. Sesungguhnya hal ini kami lakukan karena kami khawatir kalau-kalau pada hari kelak anak-anakmu berkata kepada anak-anak kami, apakah urusanmu dengan Tuhan, Allah Israel? Sungai Yordan ini telah ditentukan Tuhan menjadi sempadan antara kami dengan kamu. Hai Bani Ruben dan Bani Gad, kamu tidak mempunyai bahagian dalam Tuhan. Dengan demikian, anak-anakmu mungkin membuat anak-anak kami tidak lagi takut kepada Tuhan. Oleh sebab itu kami berkata, mari kita bangunkan sebuah mazbah, bukan untuk korban bakaran dan bukan untuk korban sembelihan, melainkan untuk menjadi saksi antara kami dengan kamu, serta antara keturunan kita kelak, bahwa kami tetap beribadat kepada Tuhan di hadiratnya dengan korban bakaran kami, korban sembelihan kami, dan korban kedamaian kami. Dengan demikian, anak-anakmu tidak boleh berkata kepada anak-anak kami pada kemudian hari, kamu tidak mempunyai bahagian dalam Tuhan. Oleh sebab itu kata kami, nanti jika mereka berkata kepada kita atau kepada keturunan kita pada kemudian hari, maka kita akan menjawab, lihatlah tiruan mazbah Tuhan yang dibuat oleh nenek moyang kami, bukan untuk korban bakaran dan bukan untuk korban sembelihan, melainkan untuk menjadi saksi antara kami dengan kamu. Kami tidak akan sekali-kali menderhaka terhadap Tuhan, serta berhenti mengikuti Tuhan pada hari ini dengan mendirikan mazbah untuk korban bakaran, persembahan bahan makanan, atau korban sembelihan selain mazbah Tuhan Allah kita yang terletak di depan kemah sucinya. Setelah Imam Pinehas dan para pemimpin umat, yaitu ketua kaum-kaum orang Israel yang menyertainya, mendengar kata-kata yang diucapkan oleh Bani Ruben, Bani Gad, dan Bani Manasye, maka hal itu dipandang baik oleh mereka. Lalu kata Pinehas, anak Imam Eleazar, kepada Bani Ruben, Bani Gad, dan Bani Manasye, pada hari ini kami tahu bahwa Tuhan hadir di tengah-tengah kita, karena kamu tidak melakukan kemungkaran ini terhadap Tuhan. Dengan demikian, kamu melepaskan orang Israel daripada hukuman Tuhan. Kemudian Pinehas, anak Imam Eleazar, beserta para pemimpin itu kembali dari tempat Bani Ruben dan Bani Gad di tanah Gilead kepada orang Israel di tanah Kanaan, dan menyampaikan kabar itu kepada mereka. Hal itu pun dipandang baik oleh orang Israel. Orang Israel memuji Allah dan tidak lagi berkata hendak marah serta memerangi mereka untuk memusnahkan tanah tempat tinggal Bani Ruben dan Gad. Bani Ruben dan Bani Gad menamai mazbah itu mazbah saksi, kerana kata mereka, inilah saksi antara kita bahwa Tuhan itulah Allah. Yosua bab 23. Selepas lamanya, setelah Tuhan memberikan ketentraman kepada orang Israel daripada semua musuh di sekeliling mereka, dan ketika itu Yosua telah amat lanjut usianya, Yosua memanggil seluruh orang Israel, yaitu para tua-tua, para ketua suku, para hakim, dan para pegawainya. Dia berkata kepada mereka, Aku sudah tua dan sudah begitu lanjut usiaku. Kamu sendiri telah melihat semua yang dilakukan Tuhan, Allahmu, terhadap segala bangsa ini demi kamu. Tuhan, Allahmu, dialah yang telah berperang bagi kamu. Ingatlah
Aku telah mengundi sebagai harta pusaka bagimu, yaitu bagi suku-sukumu, wilayah bangsa-bangsa yang tersisa itu, yaitu segala bangsa yang telah kulenyapkan dari sungai Yordan sampai ke laut besar di arah matahari terbenam. Tuhan, Allahmu, Dialah yang akan mengundurkan mereka daripadamu dan mengusir mereka dari hadapanmu hingga kamu menduduki negeri mereka seperti dijanjikan Tuhan, Allahmu kepadamu. Maka kuatkanlah hatimu sungguh-sungguh untuk memegang teguh dan melakukan segala sesuatu yang tertulis dalam kitab suci Taurat yang disampaikan Allah melalui Musa, supaya kamu tidak menyimpang daripada hukum itu, baik ke kanan maupun ke kiri, dan supaya kamu tidak bercampur baur dengan bangsa-bangsa yang masih tertinggal dalam kalangan kamu itu. Jangan menyebut nama Tuhan mereka, jangan bersumpah demi nama-nama itu, jangan beribadat kepada mereka, dan jangan sujud menyembah mereka, melainkan berpautlah pada Tuhan, Allahmu, seperti yang telah kamu lakukan sampai hari ini. Tuhan telah mengusir dari hadapanmu bangsa-bangsa yang besar dan kuat, hingga kan tidak ada seorang pun yang dapat bertahan di hadapanmu sampai hari ini. Seorang sahaja daripada antaramu dapat mengejar 1000 orang, kerana Tuhan, Allahmu, Dialah yang berperang bagimu, seperti yang dijanjikannya kepadamu. Oleh sebab itu, perhatikanlah dirimu baik-baik, supaya kamu mencintai Tuhan, Allahmu. Jika kamu berpaling dan berpaut dengan saki-baki bangsa-bangsa yang masih tertinggal antaramu itu, dan saling berkawin dengan mereka, bercampur baur dengan mereka, dan mereka dengan kamu, maka ketahuilah sungguh-sungguh bahwa Tuhan, Allahmu, tidak lagi akan mengusir bangsa-bangsa itu dari hadapanmu. Sebaliknya, mereka akan menjadi perangkap dan jerat bagimu, cambuk bagi rusukmu, dan duri di matamu, sampai kamu binasa dari tanah yang baik ini, yang dikurniakan Tuhan, Allahmu, kepadamu. Sesungguhnya, sesaat lagi aku akan menempuh jalan menuju segala yang fana. Dengan segenap hati dan jiwamu, kamu tahu bahwa tidak ada satu hal pun yang gagal daripada segala hal baik yang telah dijanjikan Tuhan, Allahmu, mengenai kamu. Semua telah dipenuhi bagimu, tidak ada satu pun yang gagal. Akan tetapi, sebagaimana telah dipenuhi bagimu segala hal baik yang dijanjikan Tuhan, Allahmu, kepadamu, demikianlah segala hal yang jahat akan didatangkan Tuhan kepadamu, sampai kamu termusnah olehnya dari tanah yang baik ini, yang telah dikurniakan Tuhan, Allahmu, kepadamu. Jika kamu melanggar perjanjian Tuhan, Allahmu, yang diperintahkannya kepadamu, dan pergi beribadat kepada tuhan-tuhan lain, serta sujud menyembah mereka, pada waktu itu murka Tuhan akan menyala-nyala terhadap kamu, dan kamu akan segera binasa dari negeri yang baik ini, yang telah dikurniakannya kepadamu. Yosua bab 24. Kemudian Yosua mengumpulkan semua suku Israel di Sikem. Dia memanggil para tua-tua Israel, para ketuanya, para hakimnya, dan para pegawainya. Lalu mereka berdiri di hadapan Allah. Kata Yosua kepada seluruh bangsa itu, Beginilah firman Tuhan, Allah Israel. Dahulu kala nenek moyangmu, yaitu Terah, ayah Abraham, dan Nahor, tinggal di seberang sungai Efrat dan beribadat kepada tuhan-tuhan lain. Lalu aku mengambil bapa leluhurmu Abraham dari seberang sungai Efrat dan memimpin dia untuk menjelajahi seluruh tanah Kanaan serta menjadikan keturunannya ramai. Aku mengurniakan Ishak kepadanya, dan kepada Ishak kukurniakan Yakub dan Esau. Kepada Esau kukurniakan gunung Seir menjadi miliknya, manakala Yakub dan anak-anaknya pergi ke Mesir. Kemudian aku mengutus Musa dan Harun. Aku mengazabkan Mesir dengan apa yang kulakukan antara mereka. Lalu aku membawa kamu keluar.
Setelah aku membawa nenek moyangmu keluar dari Mesir, sampailah kamu di tepi laut. Lalu orang Mesir mengejar nenek moyangmu dengan semua rata dan pasukan berkuda mereka ke Laut Merah. Apabila para leluhurmu berseru kepada Tuhan, maka Dia mendatangkan kegelapan yang memisahkan antara kamu dengan orang Mesir dan membuat air laut untuk melandai serta meliputi mereka. Matamu sendiri melihat apa yang kulakukan di Mesir. Setelah itu, lama kamu tinggal di gurun. Lalu kubawa kamu ke negeri Bani Amori yang tinggal di seberang sungai Yordan. Mereka berperang melawan kamu, dan aku menyerahkan mereka ke dalam tanganmu, sehingga kamu telah dapat menduduki negeri mereka, sementara aku memusnahkan mereka dari hadapanmu. Setelah itu, Balak anak Zippor, Raja Moab, bangkit berperang melawan orang Israel. Disuruhnya orang memanggil Bileam, anak Beor, untuk mengutuk kamu. Tetapi aku tidak sudi mendengar permohonan Bileam, sehingga dia sebaliknya memohonkan berkat bagi kamu. Demikianlah aku melepaskan kamu daripada tangannya. Lalu kamu menyeberangi sungai Yordan dan sampai di Yeriko. Warga Yeriko berperang melawan kamu, begitu pula Bani Amori, Bani Feris, Bani Kanaan, Bani Het, Bani Girgasi, Bani Hewi, dan Bani Yebus, tetapi aku menyerahkan mereka ke dalam tanganmu. Aku melepaskan serangga penyengat mendahului kamu, supaya mereka diusir dari hadapanmu, seperti kedua-dua raja Bani Amori itu. Jadi, semua kemenangan itu bukan hasil pedangmu dan bukan oleh busur panahmu. Aku mengurniakan kepadamu tanah yang tidak kamu kerjakan dengan bersusah payah, dan kota-kota yang tidak kamu dirikan, lalu kamu tinggal di dalamnya. Kamu makan dari kebun-kebun anggur dan kebun-kebun zaitun yang tidak kamu tanam. Oleh itu, takutlah kepada Tuhan dan beribadatlah kepadanya dalam ketulusan dan kesetiaan. Singkirkanlah segala tuhan berhala yang disembah nenek moyangmu di seberang sungai Efrat dan juga di Mesir, dan beribadatlah kepada Tuhan. Jika menurutmu tidak baik beribadat kepada Tuhan, pilihlah hari ini kepada siapa kamu akan beribadat. Apakah kepada Tuhan-Tuhan yang disembah nenek moyangmu di seberang sungai Efrat, atau kepada Tuhan-Tuhan Bani Amori yang negeri mereka sekarang kamu huni? Tetapi kami, yaitu aku dan keluargaku, akan beribadat kepada Tuhan. Jawab bangsa itu, kami tidak akan sekali-kali meninggalkan Tuhan untuk beribadat kepada Tuhan-Tuhan lain. Tuhan Allah kita, Dialah yang telah memimpin kita dan nenek moyang kita keluar dari tanah Mesir, dari tempat perhambaan. Dialah yang telah mengadakan tanda-tanda yang besar di hadapan mata kita, dan yang telah memelihara kita di sepanjang jalan yang kita tempuh, serta di antara segala bangsa yang kita lalui. Tuhan mengusir dari hadapan kita segala bangsa, yaitu Bani Amori yang tinggal di negeri ini. Oleh sebab itu, kami juga akan beribadat kepada Tuhan, kerana Dialah Allah kami. Kata Yosua kepada bangsa itu, Kamu tidak sanggup beribadat kepada Tuhan, kerana Dialah Allah yang kudus. Dia Allah yang cemburu. Dia tidak akan mengampunkan pelanggaranmu atau dosa-dosamu. Apabila kamu meninggalkan Tuhan dan beribadat kepada Tuhan bangsa asing, maka Dia akan berpaling menentang kamu dan mendatangkan malapetaka kepadamu, serta menghapuskan kamu setelah Dia berbuat baik kepadamu. Kata bangsa itu kepada Yosua, Tidak, kami akan beribadat kepada Tuhan sahaja. Maka kata Yosua kepada bangsa itu, Kamu menjadi saksi bagi dirimu sendiri bahwa kamu telah memilih Tuhan untuk beribadat kepadanya. Jawab mereka, Kamilah saksi. Kata Yosua, Sekarang, singkirkanlah segala tuhan bangsa asing yang ada antara kamu, dan palingkan hatimu agar sepenuhnya berpusat kepada Tuhan, Allah Israel sahaja. Kata bangsa itu kepada Yosua, Kami akan beribadat kepada Tuhan, Allah kita, dan mematuhinya.
Demikianlah pada hari itu Yosua mengikat perjanjian dengan bangsa itu serta membuat suatu ketetapan dan peraturan bagi mereka di Sikem. Yosua menulis hal-hal itu dalam kitab yang berisi hukum Allah, lalu mengambil sebuah batu besar dan mendirikannya di situ, di bawah pokok ok, di tempat suci Tuhan. Kata Yosua kepada seluruh bangsa itu, "Lihat, batu ini menjadi saksi terhadap kita, kerana telah mendengar segala firman yang disampaikan Tuhan kepada kita. Batu ini akan menjadi saksi terhadap kamu, supaya kamu tidak mengingkari Allahmu." Sesudah itu, Yosua melepaskan bangsa itu pergi ke tanah pusaka milik masing-masing. Sesudah peristiwa-peristiwa itu, Yosua anak Nun, hamba Tuhan itu, meninggal pada usia 110 tahun. Dia dimakamkan di daerah harta pusakanya, yaitu di Timnat Serah, pergunungan Efraim, di sebelah utara Gunung Gaas. Orang Israel beribadat kepada Tuhan sepanjang umur Yosua dan sepanjang umur para tua-tua yang hidup lebih lama daripada Yosua dan yang mengetahui segala perbuatan yang dilakukan Tuhan bagi orang Israel. Tulang-tulang Yusuf yang dahulu dibawa keluar oleh orang Israel dari Mesir dimakamkan di Sikem, di sebidang tanah yang dibeli Yakub daripada Bani Hamor, ayah Sikem itu, dengan harga 100 keping uang perak. Tanah itu menjadi harta pusaka Bani Yusuf. Eleazar anak Harun juga meninggal dan dimakamkan di bukit yang diberikan kepada Pinehas anaknya di pergunungan Efraim.